Semayang Jumaat 10 November 2023. Pusing macam mana? Kan? Banyak-banyak layer kan? Tapi keluar ke sana tadi. Yalah. Jauh sikit. Go. Dari solat. Yang buat bunyi. Sekarang nak pergi mana? Yang
dia ambil gambar kat masjid je. Dia plan Fiji Airways tu tak? Yang akan transit. Batu dengan dai, pegang tangan dai. Yes. Tanya ha. Semua batu. Isyak anak. Ya. Tak lapar ke? Tak lapar. Lagi tak makan nasi lagi. Nak makan lepas isyak. Yalah, maghrib turun. Makan. Ha? Makan mana? Tahu. Maghrib lah. So, jumpa sini lah maghrib. Yalah, first day ni kita ni dulu lah. Okay lah, Mami.
ya, Hek. Dari pandai rupan tu. Okey. Ada apa-apa tak? Tak ada dah. Tak ada dah. Ada banyak ke? Dah ada beli. Ada sesuatu yang tak beli tak? Fadel, Fadel. Where are you from? Bangladesh. Dhaka? Bangladesh, Dhaka. Dhaka, you are. Nama? Nama dari? Sulaiman. Fatima. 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 Good man. Malaysia. Malaysia. Kuala Lumpur, city. Yeah. Okay, bye. Okay, bye. Good luck. Sekarang kita nak masuk hotel. Hotel. Situ pun. Ya, hotel. Ya. Cakaplah dah yang hotel. Hotel international. Kat mana nak motel? Rodi ada bini ke suami? Mana kena saya kena tahu.